Okay. This part is about uh, the differences kita punya standard pembelajaran yang ketiga adalah uh, uh, to find out the to compare and contrast. Kita nak banding dan juga bezakan uh, the differences between mitosis and cytokinesis in animal cell and plant cell. Kita nak tengok perbezaan mitosis dan juga cytokinesis yang berlaku dalam sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Fazli BioSensei. Jangan lupa subscribe channel saya. Uh, kita tengok uh, the differences in mitosis. Okay, there are only one differences of mitosis that happen in animal cell and plant cell. Okay, in animal cell, the mitosis involve uh, a component we call it a centriole. Jadi, dalam mitosis ni, uh, animal cell have centriole to form spindle fiber. Pembentukan gentian gelendung dalam mitosis sel haiwan melibatkan centriole. But, plant cell does not have centrioles. Ha, kamu dah belajar dalam bab dua sebelum ni. Kita buat compare antara sel haiwan dengan sel tumbuhan. Sel haiwan ada centrioles, sel tumbuhan tak ada centrioles. Tetapi, but uh, the plant cells still can form spindle fiber without centriole. Walaupun tak ada centriole, dia masih boleh membentuk spindle fiber. Gentian gelendung. Okay guys, uh, this is the picture of mitosis. In plant cell. Okay. Ini adalah gambar yang melibatkan mitosis. Okay. Dalam sel tumbuhan. Kalau kita tengok dalam setiap gambar. Dalam mitosis bagi sel tumbuhan ni. Dia tak ada uh, centriole. Tetapi spindle fiber dia masih lagi boleh terbentuk. Okay. And then kita nak cerita tentang cytokinesis. Okay. The process of cytokinesis is the division of cytoplasm after the process of mitosis. Kita nak compare proses cytokinesis dalam sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Jadi kalau kita nak tahu, kita kena tengok satu persatu lah. Okay, cytokinesis in animal cell. Okay, the plasma membrane constrict in the middle of the cell between the two nuclei. Jadi, membrane plasma. Okay, membrane plasma dia akan mencurut, constrict dekat bahagian tengah. Okay, the, mem the plasma membrane will constrict in the middle. Dia akan cerut. Dia akan mencerut dekat bahagian tengah sel di antara dua nukleus. The microfilament at the point of constriction will contract. Jadi di tengah-tengah antara dua sel tu adanya struktur yang dipanggil sebagai microfilament. Jadi microfilament ni yang akan mencerut. Dia akan mencerut dekat bahagian tengah causing the cell to constrict until it split to form two daughter cell. Jadi dia akan mencerut makin kecil makin kecil akhir sekali menyebabkan bahagian itu terputus. Jadi terbentuklah dua sel seperti yang terdapat dalam gambar rajah ini. Okey. Dia makin kecil dan makin kecil ke hujung dan dia putus. Nah, itu tugas microfilament yang ada. so ini ringkasan proses cytokinesis. Mitosis sampailah kepada cytokinesis. Jadi mula-mula dia akan satu sel. Kemudian dia akan mula proses pembahagian nukleus. Okey, gambar yang kedua. Gambar yang ketiga, nukleus dah selesai pembahagian. Maka akan berlaku uh, constriction dekat bahagian tengah cytoplasm. Dan akhir sekali, sel tu terputus dua. Terhasillah two daughter cell. Okey, berbeza dengan cytokinesis dalam plant cell. Okey, the cytokinesis that occurs in plant cell is different than the animal cell. Because the plant cell have uh, a rigid structure, cell wall. Uh, cell wall yang keras tadi dia tak boleh nak cerut. Dia cannot uh, carry out the constriction process dekat uh, dinding sel sebab keras. Okay, jadi pembahagian uh, cytoplasm or cytokinesis uh, happen in other way. Okay, so cytokinesis in plant cell begins when the uh, when they form vesicles combine to form cell plates at the center of the cell. Jadi dekat bahagian tengah sel tu ada cell plate yang warna hijau dua tu dia akan berkumpul dekat tengah-tengah di antara dua nukleus yang dah terbentuk melalui proses mitosis. Okey, mula-mula dia akan letak sikit-sikit. Mula-mula dua, patu tiga. Okey, benda tu kita namakan dia sebagai vesikel. Uh, bila makin lama dia akan jadi makin banyak. Okey, so bila vesikel dah berkumpul dekat tengah tu, okey dekat tengah sel makin lama makin banyak dia bersambung, kita namakan dia sebagai cell plate. So dia dah jadi panjang. Jadi namanya adalah cell plate. Okay, the cell plate are surrounded by a new plasma membrane and a new cell wall. Substance is formed among the spaces of the cell plate. Jadi di sekeliling cell plate tadi ada membrane plasma dan uh, a new cell wall substance is formed among the spaces. Jadi di tengah-tengah di antara vesikel tadi terbentuknya bahan-bahan yang akan membentuk cell wall the cell plate expand outwards until they combine with the plasma membrane. A uh, cellulose fiber are produced by the cell to strengthen the new cell wall. Jadi lama kelamaan cell plate tadi dia akan expand outward. Uh, daripada kat tadi dia ada kat tengah-tengah saja. Dia ada kat tengah-tengah. Sekarang bila dia memanjang ke tepi dia akan bersambung dengan dinding sel yang asal. Now akan terhasillah the new cell wall untuk kedua-dua Sel tumbuhan tersebut Jadi terhasillah Dua sel anak Okay So This picture Show The diagram Of Mitosis That happen In plant cell Ada banyak peringkat kat situ ditunjukkan Okay uh, Kita dah sampai dekat bahagian yang terakhir Untuk uh, Subtopic mitosis ini Okay I hope uh, You Can understand and remember all the behavior yang berlaku di dalam prophase, metaphase, anaphase, telophase dan juga cytokinesis. Okey. Jadi bila dah complete semua tu, mitosis plus cytokinesis, maka akan terhasillah sel yang baharu. Daripada satu sel akan menghasilkan dua sel yang baharu. Okey. Dan... Uh, dalam video sebelum ini, uh, video itu menunjukkan proses mitosis dan juga cytokinesis secara lengkap. Okey, part yang terakhir ni adalah about the necessity of mitosis. Untuk apa proses tadi berlaku? Ha? Dia membahagi nukleus lepas tu bagi sitoplasma, ha, kita nak tengok kepentingan proses mitosis. Kenapa mitosis ni penting sangat? Kenapa Allah jadikan proses ni sangat cantik? Untuk tujuan apa sebenarnya? Okay. The necessity of mitosis yang pertama adalah for embryo growth and development. maksudnya untuk proses tumbesaran. Okay. Untuk perkembangan embryo. Kita manusia daripada kandungan, daripada zygote. Okay. Jadi embryo seterusnya jadi fetus itu adalah melibatkan proses mitosis. Zygote adalah asalnya satu sel saja. Kemudian dia akan membahagi secara berulang kali secara mitosis sehingga membentuk embryo. Lepas tu jadi fetus, jadi bayi macam dalam gambar rajah tu. So mitosis ensure that rapid cell growth occurs. Ia memastikan supaya proses uh, pertumbuhan sel berlaku dengan pantas. Maksudnya daripada zygote tu untuk jadi fetus tu segera berlaku. Okay, second necessity of mitosis is in healing of wound, untuk menyembuhkan luka. Okay, when the body is injured, uh, all the cell will die. Cell yang tercedera tu akan mati, and then mitosis will have to produce new cell to replace uh, the cell that are dead or damaged untuk menggantikan sel yang rosak ataupun sel yang telah mati dekat bahagian luka tersebut. And then Mitosis also help in the process of regeneration. Proses penjanaan semula. Penghasilan organ yang baru. For example, for lizard. Untuk cicak. Okay. Uh, the lizard is able to grow a new tail if the tail breaks. Uh, kita tahu cicak ni dia mempertahankan diri dia dengan memutuskan ekor untuk mengelirukan pemangsa dia. Uh, bila dia putuskan ekor, uh, dia menggunakan proses mitosis untuk menumbuhkan semula ekornya. Okey, apa lagi kepentingan mitosis ni terhadap kehidupan kita ataupun organisma yang lain? Okey, uh, mitosis also play an important role in asexual reproduction for microorganism. Uh, bagi mikroorganisma, proses mitosis ni sangat penting untuk pembiakan. Di mana uh, mitosis aids organisms such as hydra yeast and uh, almost uh, small organism uh, Microorganism such as protozoa amoeba paramecium to produce new individuals through the formation of new cell kalau dalam hydra dipanggil buds tunas yeast pun dipanggil tunas jadi penghasilan tunas tu melibatkan proses mitosis uh, manakala kalau macam uh, amoeba dan juga paramecium Okay, the asexual reproduction is uh, using mitosis dengan kaedah yang dinamakan sebagai binary fission ataupun belahan dua. Okay, another uh, importance of mitosis is in meat culturing. Uh, dalam penghasilan makanan, uh, saintis dah menemui satu kaedah untuk menghasilkan daging di dalam makmal. Uh, di mana uh, they can use stem cell from animals which are then cultured in laboratories to produce meat. Ha, mungkin sampai satu masa nanti tak perlu bela lembu, tak perlu bela kambing dan sebagainya untuk dapatkan daging. Ha, just menggunakan stem cell daripada haiwan tersebut dan sel tersebut akan dibiakkan di dalam makmal jadi dia akan membentuk daging. Ha, jadi daging burger nanti mungkin bukan daging yang daripada lembu yang disembelih, mungkin daripada makmal. Okay, from the lab Into the table uh, Daripada makmal Pergi kepada meja makan kita Mana tahu kan satu masa nanti Okay and then stem cell therapy also use mitosis uh, Which is we can use stem cell from bone, marrow To treat damaged cartilage or other tissues Okay kita boleh gunakan uh, stem cell Untuk merawat penyakit-penyakit tertentu Di mana stem cell ni adalah Undifferentiate cell yang belum membentuk apa-apa sel. Jadi, kita boleh gunakan sel tersebut untuk menghasilkan tisu-tisu yang berbeza. Dalam kes ni, mungkin untuk merawat arthritis, to produce cartilage. Ataupun, to produce new blood cell, new nerve cell. Boleh menggunakan stem cell therapy. And then, the last one. In agriculture, dalam bidang pertanian, we can use plant tissue culture. Kita boleh menggunakan ah uh, kultur tisu uh, to produce plant through the culturing of parent cell without going through the fertilization process uh, kita tak perlu dapatkan biji benih dan sebagainya nak tanam sesuatu pokok hanya ambil tisu-tisu tertentu pada tumbuhan dan kulturkan dia dan the cell will divide through mitosis and produce new plant and dia akan menghasilkan tumbuhan yang baru uh, jadi itu Uh, that's uh, the importance or necessity of mitosis that can we use in everyday life yang berlaku dalam kehidupan kita seharian okay uh, thank you for joining my class today uh, and then don't forget to subscribe my channel so untuk uh, ulang kaji boleh tonton semula video saya dan insyaallah saya akan uh, sertakan bersama uh, latihan ataupun uh, ujian mastery ataupun uh, latih uh, to be sama ada melalui channel Telegram saya ataupun ada dekat bahagian uh, description pada YouTube channel saya pada video di bawah ini nanti ya eh.